Hai semua. So dalam video kali ini saya akan tunjukkan jawapan untuk soalan 4C. Okay, so soalan ini ialah determine the following initial value problem using the Laplace transform. Okay, mari kita tengok jawapan dia. So first kali, kalau dah kata initial value problem, maksudnya yang ini dia akan melibatkan formula nombor 23 dengan 24. Okay, jadi mari kita tengok formula-formula untuk 23 dan 24. Okay, jadi kita masukkan dulu Laplace transform. So kita copy balik soalan dia. Y double prime tambah 2y prime tolak 3y sama dengan eksponen negatif 2t. Okay, so ini ialah soalan dia. Okay, sekarang ni kita cuba dapatkan dia punya Laplace transform. Jadi saya nak masukkan Laplace transform. So y double prime tambah 2y prime tolak 3y sama dengan Laplace eksponen negatif 2t. Okay, jadi saya masukkan Laplace transform. So untuk simplify benda ni, then definitely kita kena pecahkan dia punya Laplace dia. Jadi Laplace y double prime tambah 2 Laplace y prime tolak 3 Laplace y. Lepas itu sama dengan Laplace eksponen negatif 2t. Okay, jadi saya dah split semua dia punya function tu kepada single lah. Single dia punya function tu semua saya dah pecahkan ikut linearity of the Laplace transform. Okay, so next tu kita terus pergi kepada formula nombor 23 dan nombor 24. Okay, formula nombor 23 bagi tahu kita, okay, y double prime ialah sama dengan apa? Sama dengan s square y tolak sy 0 tolak y prime 0. So, ini ialah formula nombor 23. Okay, formula nombor 23. Okay, lepas tu y prime ialah apa? Y prime ialah sy tolak y 0. Okay, so ini ialah formula nombor 24. Okey, jadi ini ialah formula-formula dia. So sekarang ni saya nak cuba gantikan dalam saya punya equation yang saya ada lah. Jadi saya ganti, saya akan dapat s square y tolak sy 0 tolak y prime 0. Okey, tambah 2 kali sy tolak y 0 tolak 3, so Laplace y ni, y kecil kena tukar jadi y besar. Dan sama dengan, okay, ini akan dapat sama dengan, okay, setelah sekat sini, sama dengan, so kalau kita ada eksponen, eksponen ni maksudnya kita kena tukarkan dalam 1 over, so negatif 2 maksudnya 1 over s plus 2. Okay, 1 over s plus 2. Okay, so saya dah dapat dia punya equation dia. Lepas tu baru kita ganti nilai dia. So bila saya ganti nilai dia, saya akan dapat s square y tolak s y dia 1. Okay, mana saya tahu dia 1 sebab dalam dia punya soalan dia ada bagi 1. Tolak 1. Okay, tambah 2 kali s y tolak 1 tolak 3 y sama dengan 1 per s tambah 2. Okey, yang y0 ni mana saya dapat? Daripada soalan. Okey, mari kita tengok soalan dia. Ni soalan. Y0 sama dengan 1 dengan y prime ialah sama dengan 1. So itu yang saya gantikan 1-1. Okey, kalau you perasan dekat sini, saya ganti 1-1. Cuba tengok. Ni 1 dengan 1 dekat sini. Dengan 1 lagi dekat sini, 1. Okey, so saya ganti ikut dia punya formula dia. Okay, yang given value dia. Then kita buka bracket dia. Okay, jadi sila bila saya buka bracket dia, s square y tolak s tolak 1 tambah 2sy tolak 2 tolak 3y sama dengan 1 per s tambah 2. Okay, so bila saya buka bracket dia, saya dapat jawapannya sama macam ni. So lepas tu apa fokus saya? Fokus saya ialah kena cari yang ada y. Okey, jadi saya kumpulkan siapa yang ada y. S square y tambah 2sy tolak 3y adalah sama dengan 1 over s plus 2
yang selain yang tidak kena ni kena pindah sebelah sana. Jadi negatif jadi positif S, negatif 1 jadi positif 1, tolak 2 jadi tambah 2. Okey, jadi kita dah dapat dah dia punya Y dia. Okay, on your left and selain daripada Y tu kita ada dekat on our right. Okay, jadi dekat sini kita kena factor kan dia punya Y. So, S square plus 2S minus 3 dan sebelah sini pula 1 over S plus 2. Sekarang sini saya nak tambah ni dulu, S tambah 3. So, kita simplify kita dapat ni. Okay, next step ialah saya kena make sure dia jadi satu single fraction. So, ini tak boleh ada macam ni. Jadi, saya kena dapatkan dia jadi single fraction. Jadi, kalau saya letak satu dekat sini, maksudnya saya nak samakan penyebut yang dekat sebelah. So, ini kita kali dengan S tambah 2. Kita kali dengan S tambah 2 supaya penyebut dia sama. Okey, jadi jangan bawa lagi S kuasa 2 ni. Selesaikan dulu yang dia punya right hand side ni. So, S square tambah 2S tolak 3 sama dengan 1 tambah S tambah 3 kali S tambah 2 bahagi S tambah 2. Okay, so itu yang kita akan dapat dekat on our right. Okay, itu yang kita dapat lah. Okay, once kita dapat benda ni, then kita try bawa dia punya S square ni. Dah selesai dah. Sekarang sebelah sana kena simplify lagi. Tapi tak apa, kita boleh bawa juga yang Y dia, yang S square ni. Jadi, 1 tambah. So, kalau saya expand, saya akan dapat S square. So, ini kita akan dapat 2S, 3S dapat 5S. Dan 3 times 2 become 6 divided by S tambah 2 dengan S kuasa 2 tambah 2S tolak 3. Okay. So, itu yang saya dapat lah. Okay. So, saya dah kembang dia. Lepas tu, yang ni pun saya dah letak sebelah sana. Okay. So, sebelum saya nak pergi kepada Laplace Inverse, make sure kita punya form ni ialah yang paling ringkas. Ni belum lagi ringkas ni, atas ni. Jadi, saya ringkaskan dia. S square tambah 5S, 6 tambah 1 jadi 7. Bahagi. Okay. So, kita akan dapat S tambah 2. Dan yang ini kuadratik kan? So, kita masukkan ke kalkulator. Kita cuba cari apa faktor dia. So, kalau kita carikan faktor dia, dan kita akan dapat S tolak 1 dengan S tambah 3. So, yang bawah dia, saya dah faktorkan dia. Yang atas ni, nanti kita akan carilah ikut dia punya ABC dia. Okay. So, yang dekat sini, kita dah sampai untuk masukkan Laplace Inverse. So, saya nak masukkan Laplace Inverse. Jadi, bila saya masukkan Laplace Inverse ni, saya akan dapat satu pecahan besar ni dengan ada tiga faktor dan tiga faktor yang best ni ialah apa? Tiga-tiga ni ialah tak sama. Okay, ini best tau sebab dia punya ialah distinct root. Distinct root sebenarnya lagi senang daripada yang repeated roots. Okay, jadi kita akan cuba selesaikan daripada sini. So, kalau kita buat Laplace Inverse untuk Y, dia akan jadi Y kecil lah. Tapi sebelah sini kita tak boleh nak selesai lagi. Okay, jadi kita selesaikan dalam partial fraction dulu. Okay, mari kita dapatkan dia punya fraction dia. So, S kuasa 2 tambah 5S tambah 7 bahagi S tambah 2 S tolak 1 dengan S tambah 3 sama dengan. Okay, yang ni factor dia senang. So, first kali A over S tambah 2 tambah B bahagi S tambah S tolak 1 dengan C bahagi S tambah 3. So, kita pecahkan ABC dia dulu. Okay. Lepas tu, tiga-tiga root dia tak sama. Tambah 2, tolak 1 dengan tambah 3. So, kita pecahkan dia. After that, kita cuba carikan dia punya numerator dia. So, yang cantik dekat sini ialah bila dah dia ialah distinct roots, jadi kita akan dapat S kuasa 2 tambah 5S tambah 7 adalah sama dengan A kena kali dengan 2 yang dia tak sama dengan dia. Maksudnya ni ada S tambah 2 kan. So dia kena kali dengan S tolak 1 dengan S tambah 3. Jadi kali dengan S tolak 1 dengan S tambah 3. So dia kena kali 2 benda yang bukan dia. Okay, jadi asal dia S tambah 2 kan. So kali dengan S tolak 1 dengan S tambah 3. Okay, itu ialah cara, itu ialah untuk dapatkan faktor untuk A. Lepas itu untuk B pula,
Okay, so B dia ialah S tolak 1 kan? Jadi tambah. So B ialah S tolak 1. Jadi yang bukan dia ialah S tambah 2 dengan okay, S tambah 2 dengan S tambah 3. So kita pilih 2 ni. So kita akan letak dekat sini. So S tambah 2 dengan S tambah 3. Lepas itu, last kali C. Okay, C dia ialah apa? So C dia ialah tambah 3 kan? So bila dia ada tambah 3, maksudnya kita tak boleh pilih tambah 3. Jadi kita pilih tambah 2 dengan tolak 1. Jadi kita letak dekat sini. Tambah 2 dan tolak 1. Okey, selesai. Kita dah buat dia punya numerator dia. Okey, kita dah buat dia punya numerator dia. Okey, so lepas itu kita cuba dapatkan dia punya root of denominator. Okey, so macam mana saya nak dapatkan root of denominator? Jadi kita ambil yang ABC dia lah. Okey, jadi tambah 2 tolak 1 dengan tambah 3. Okey, tambah 2 tolak 1 dengan tambah 3. Jadi kita buat semua tu jadi sama dengan kosong. So S tambah 2 sama dengan kosong. S sama dengan negatif 2. S tolak 1 sama dengan kosong. S ialah sama dengan 1. S tambah 3 sama dengan kosong. S ialah sama dengan negatif 3. Okay, so kita dapat negatif 3. Negatif 2, 1 dengan negatif 3. So ambil benda ni, kita substitute dalam equation yang kita dapat ni. Okay, jadi when S equal to negative 2. Jadi kita gantilah. Kita ganti nilai itu dalam dia punya equation dia. Jadi A kali dengan negative 2 tolak 1. Negative 2 tambah 3. Tambah B kali negative 2 tambah 2. Lepas tu negative 2 tambah 3. Tambah C kali negative 2 tambah 2. Lepas tu, negatif 2 tolak 1 sama dengan negatif 2 kuasa 2 tambah 5 kali negatif 2 tambah 7. So, saya dah ganti satu-satu ni. Okay, jadi yang dekat depan ni dia takkan jadi kosong sebab A ni masih ada nilai. Yang ni dia kosong sebab negatif 2 tambah 2 jadi kosong. So, B jadi kosong. Lepas tu, yang ni pun sama. Negatif 2 tambah 2 jadi kosong. Jadi, ini akan dapat kosong. Jadi, kita nak selesaikan A lah. Okay, jadi saya akan dapatkan jawapan untuk A. Jadi, A ni kita akan dapat apa? So, kita akan dapat A kali dengan negatif 3 kali dengan 3 tolak 1. 3 tolak 1 dapat 1. Okay, dan adalah sama dengan yang sebelah sini. So, kalau kita kira guna kalkulator, so 4 tambah tolak 10 dan tambah dengan 7, so kita akan dapat 1. Okay, kita akan dapat 1. Jadi, negatif 3A sama dengan 1. Jadi, A ialah negatif 1 per 3. Okay, so kita berjaya dapatkan nilai untuk A lah. Okay, next tu kita pergi kepada untuk jawapan untuk B dengan C. So, kita pergi kepada S sama dengan 1. Okay, saya masukkan S dia 1. Jadi, A kali 1 tolak 1. Lepas tu, 1 tambah 3. Tambah B kali 1 tambah 2 dengan 1 tambah 3. Tambah dengan C kali 1 tambah 2 dengan 1 tolak 1 sama dengan. Okay, kita akan dapat 1 kuasa 2 tambah 5 kali 1 dan tambah dengan 7. Okay, jadi kita cuba dapatkan nilai ni. Jadi dekat sini yang beautiful dekat sini ialah yang ini jadi kosong dengan yang ini jadi kosong. Okay, jadi bila saya masuk, bila saya kira balik 3. Okay, ini B dia 3. Okay, lepas tu yang ini ialah 4. Dan sebelah sini pula 1 tambah 5 tambah lagi 7. So, kita dapat 13. Okay, so 12B sama dengan 13. Jadi, B jawapan dia ialah sama dengan 13 per 12. Okay, so kita dapat jawapan untuk B lah.
Okay, then saya nak proceed untuk C pula. So, untuk dapatkan jawapan C, then saya nak ganti S ialah sama dengan. Okay, saya dah ganti 1, saya dah ganti 1 dan sekarang ni saya nak ganti negatif 3. Okay, saya dah ganti negatif 2. Okay, kita tengok boleh eh. Okay, saya dah ganti negatif 2. Saya dah ganti 1. Sekarang ni saya nak ganti negatif 3. Okay, sekarang ni kita proceed dengan nak ganti negatif 3. Jadi, A kali dengan negatif 3 tolak 1. Lepas itu, tambah dengan, sekali dengan negatif 3 tambah 3. Tambah B kali dengan negatif 3 tambah 2. Negatif 3 tambah 3. Lepas tu C ialah negatif 3 tambah 2 dan negatif 3 tolak 1 sama dengan. So, negatif 3 kuasa 2 tambah 5 kali negatif 3 dan tambah dengan 7. Okey, jadi last tu kita akan dapat sini dapat kosong kan? Okey, dengan sini pun akan dapat kosong lah. Okey, jadi kita tinggal nak selesai yang belakang aja. Okey, jadi kita akan dapat apa kat sini? So, negatif 3 tambah 2 dia akan dapat. Okey, C akan dapat negatif 1 kali dengan. So, ini akan dapat negatif 4. Lepas tu sama dengan. So, kita akan dapat 3 kuasa 2 tolak 15 tambah 7. So, kita akan dapat 1 dekat sini. Okey, so last kali kita akan dapat C ialah sama dengan. 4C ialah sama dengan 1. Jadi C ialah sama dengan 1/4. Okey, so kita dah berjaya selesaikan jawapan untuk A, B dan C. Okey, so C pun dah dapat 1/4 kan. Okey, jadi last kali, okey, kita masukkan balik dalam Laplace transform tadi. So Laplace transform Y adalah sama dengan Laplace transform, okey, inverse Laplace transform. So, yang ini kita akan dapat A, B, C dia. So, kita masukkan ikut dia punya ni lah. So, ini akan dapat negatif 1/3 bahagi S tambah 2. Okay, tambah 13/2 bahagi S tolak 1 tambah dengan 1/4 dengan S tambah 3. Dan kita carikan dia punya Laplace, inverse Laplace. Jadi, Y besar dia akan jadi Y kecil. Okay, so Y adalah sama dengan, jadi kita pecahkan dulu dia punya Laplace transform. So, constant kita bawa depan. Okay, saya dah mula balik. So, Y sama dengan, so negatif 1/3 Laplace transform. So, 1 over S plus 2. Lepas tu, tambah 13/12 Laplace inverse 1 over S minus 1. Dengan 1 over 4 Laplace inverse 1 over S plus 3. Okay. Jadi kita dah sampai dia punya last sentence lah. Okay. Jadi last sentence tu kita masukkan semua ni dalam formula dia. So 1/3. So S tambah 2 maksudnya eksponen negatif 2T. Okay. Lepas tu 13/12. Eksponen kalau negatif 1 maksudnya positif 1 lah. So ini akan dapat T. Okay. Lepas tu 1/4. Eksponen, so ini adalah positif 3, jadi ini akan dapat negatif 3T. Okay, so itu ialah jawapan akhir dia. So, kita dah selesaikan initial value problem using Laplace transform. Okay, so itu saja untuk video kali ini dan thank you.